Turningai se pagi pagi, balik kerja jumpa isteri. Orang panas jadi heater, kita duk relax jadi water. Jina-jina burung merpati, jina lagi burung sendiri. What? Jalan-jalan naik Mazda, Abang Luqman dah 1 million dah. Suju negara taman haiwan, anak dara ramai kawan. Pagi-pagi pergi sungai, Darien pun sangat sesuai. Banyak udang, banyak garam, banyak orang, banyak ragam. Buah nangka, buah dadu, ah du-du-du. 1, 2, 3, 4, mari duduk rapat-rapat. Lari-lari bawa Maggie, alah Maggie jatuh lagi. Tantan tuk pelari wawa, siapa kentut dia anak tua. Dari Melaka ke Pahang, sempoi bahang. Makan lencap ada black pepper. Aku ni bukan rapper. Nyanyi lagu la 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 la. Sayur kangkung, sayur bayam, tak suka tolong diam. Sayur lemak, sayur keladi, di situ je lapar padi. Pergi ke kedai Cik Wati, alamak ada GST. Kalau lapar makan cendawan, bukan lapar makan kawan. Masuk bilik, buka kipas, tiba-tiba ada lipas. 5, 6, 7, 8, jangan risau kena bahan. Jangan takut, jangan khawatir, itu kentut bukan petir. Bangun pagi makan bubur, lirik memang berterabur. Biar rambut tak sikit.